Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid dalam keadaan sihat dan telah bersedia untuk belajar topik baru pada hari ini. Saya Cikgu Imran Ramzi bin Yusof. Cikgu mengajar di SMK Putrajaya Persen 51. Okey, pada pembelajaran kita pada hari ini, cikgu akan menerangkan bab 6, kimia tingkatan 4, iaitu bab asid, base dan garam. Dalam subtopik 6.7 iaitu peneutralan. Tapi sebelum itu, pastikan murid-murid sudah bersedia dengan alat tulis dan buku nota. Aduh! Tak apa, jangan risau murid-murid. Sengatan lebah ini bersifat asid. Kita boleh menetralkannya dengan menggunakan bahan yang beralkali. Siapa boleh bagi contoh bahan yang beralkali yang biasa ada di rumah kita? Ya, betul. Serbuk penaik. Di akhir episod ini, murid-murid akan dapat pertama, menyatakan maksud peneutralan. Kedua, menentukan kepekatan larutan yang tidak diketahui dengan menjalankan aktiviti pentitratan. Dan yang terakhir, menyelesaikan masalah numerikal atau pengiraan yang melibatkan tindak balas peneutralan. Sebelum cikgu menceritakan apa itu proses peneutralan, cuba kita lihat video ini. Bangun pagi, gosok gigi, cuci muka, pakai baju, makan roti, minum susu, pergi solat, suka hati. Baiklah, semua sudah lihat ya video tadi. Kenapakah kebiasaannya kita bangun pagi, kita perlu gosok gigi? Ya, betul. Semasa kita tidur, banyak asid dihasilkan oleh bakteria dalam mulut kita. Maka kandungan ubat gigi yang bersifat alkali dapat menetralkan asid yang ada dalam mulut kita. Di samping itu juga, dapat membersihkan gigi kita. Nasihat saya, sebelum tidur, eloknya gosok gigi dahulu bagi mengurangkan kandungan bakteria yang ada dalam mulut kita. Boleh ya murid-murid? Okey, bagus. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan topik yang kita hendak bincangkan pada hari ini, iaitu peneutralan. Apakah maksud peneutralan? Okey, peneutralan ialah tindak balas antara asid dan alkali ataupun base untuk menghasilkan garam dan air. Persamaan umumnya ialah asid bertindak balas dengan alkali ataupun base, ia akan menghasilkan garam dan air. Perlu diingat ya, ini adalah yang perlu kita hafal dan fahami. Diulangi sekali lagi. Asid bertindak balas dengan alkali ataupun base, ia akan menghasilkan garam dan air. Contoh persamaan kimia. 1 mol asid hidroklorik bertindak balas dengan 1 mol natrium hidroksida akan menghasilkan 1 mol natrium klorida dan 1 mol air. Maka persamaan ionnya ialah 1 mol ion hidrogen bertindak balas dengan 1 mol ion hidroksida menghasilkan 1 mol air. Baiklah, kita lihat pula contoh yang kedua. 2 mol asid nitrik bertindak balas dengan 1 mol magnesium oksida menghasilkan 1 mol magnesium nitrat dan 1 mol air. Persamaan ionnya ialah 1 mol ion hidrogen bertindak balas dengan 1 mol ion hidroksida menghasilkan 1 mol air. Okey, contoh yang terakhir. Asid sulfurik bertindak balas dengan natrium hidroksida
menghasilkan natrium sulfat dan air. Persamaan ionnya masih sama lagi kan? Iaitu 2 mol ion hidrogen bertindak balas dengan 2 mol ion hidroksida menghasilkan 2 mol air. Daripada contoh-contoh yang di atas, dapatlah kita membuat kesimpulan bahawa persamaan ion untuk tindak balas penetralan ialah sama sahaja. Walaupun kita menggunakan asid dan alkali yang berbeza, tetapi persamaan ionnya tetap sama. Iaitu, ion hidrogen bertindak balas dengan ion hidroksida menghasilkan air. Diharapkan semua murid-murid faham ya kaedah nak buat persamaan kimia dan persamaan ion serta beza persamaan kimia dan persamaan ion. Okey, baiklah murid-murid. Kita teruskan pula dengan aplikasi penetralan dalam kehidupan seharian. Contohnya ialah dalam bidang perubatan. Susu magnesia meredakan kesakitan gastrik dengan menetralkan lebihan asid dalam perut. Manakala bidang penjagaan rambut pula, seperti syampu, digunakan untuk menetralkan asid pada rambut kita. Contoh lain pula, kesihatan mulut iaitu ubat gigi bersifat alkali dan boleh menetralkan asid laktik yang dihasilkan oleh bakteria dalam mulut kita. Dalam bidang pertanian pula, kapur mati iaitu kalsium hidroksida yang bersifat alkali digunakan untuk mengawal tanah yang berasid. Baiklah, saya nak tanya satu soalan. Murid-murid tahu tak apa beza lebah dan penyengat? Okey, kita lihat gambarnya. Okay, ini adalah rupa lebah dan penyengat. Sengatan lebah bersifat asid, manakala penyengat pula bersifat alkali. Bagi menetralkan semula sengatan lebah dan penyengat, okay, untuk lebah, kita sapukan dengan serbuk penaik. Manakala untuk penyengat, kita boleh menggunakan cuka. Bagus, cuka. Tapi ingat, jika kita dapat sengatan lebah dalam jumlah lebah ataupun penyengat yang banyak ataupun masih sakit setelah menggunakan serbuk penaik dan cuka, murid-murid hendaklah pergi ke klinik dan berjumpa dengan doktor dengan kadar segera. Baiklah murid-murid, apakah kaedah sebenarnya dalam makmal untuk mengkaji tindak balas penetralan? Ya, betul. Pentitratan. Apakah itu pentitratan? Pentitratan ialah satu kaedah analisis kuantitatif untuk menentukan isi padu asid yang diperlukan secara tepat bagi menetralkan isi padu tertentu sesuatu alkali atau sebaliknya menggunakan penunjuk asid base. Apa itu penunjuk asid dan base? Sebenarnya banyak contoh penunjuk asid dan base. Saya nak fokuskan di sini hanya 2 sahaja, iaitu phenolphthalein dan juga methyl ginger. Jika telah mencapai penetralan, penunjuk phenolphthalein akan berubah dari merah jambu kepada tidak berwarna. Manakala jika menggunakan methyl ginger, warna kuning berubah menjadi ginger. Takat yang mana proses penetralan berlaku dan penunjuk asid base bertukar warna disebut
takat akhir. Di takat akhir ini juga, kandungan kepekatan ion hidrogen sama dengan kepekatan ion hidroksida. Baiklah murid-murid, untuk menambahkan lagi kepahaman kita tentang penetralan, jom kita lakukan satu eksperimen untuk mengkaji tindak balas penetralan antara asid dan alkali dengan menggunakan kaedah pentitratan. Apakah penyataan masalah yang boleh dibuat sebelum menjalankan eksperimen ini? Okey, ya, betul. Bagus. Berapakah kepekatan asid nitrik yang digunakan untuk menetralkan 25 cm padu natrium hidroksida yang berkepekatan 1.0 mol per desimeter padu? Baiklah, mari kita sama-sama saksikan bagaimana eksperimen ini dilakukan. Kita mulakan dengan bahan, iaitu kita menggunakan asid nitrit 25 cm padu isi padu lautan natrium hidroksida yang berkemolaran 1.0 mol per desimeter padu. Penunjuk fenoltelin dan isulin. Manakala alat radas pula, biuret, pipet 25 cm padu, pengisi pipet, kelalan kon 250 cm padu, jubin putih, kaki retot dan pengapit. Okey, prosedur eksperimen. Yang pertama, bilaskan permukaan di bahagian dalam sebatang pipet 25 cm padu dengan sedikit larutan natrium hidroksida. Kemudian keluarkan kesemua larutan itu. Seterusnya, pipetkan dengan tepat 25 cm padu larutan natrium hidroksida. Dan seterusnya, pindahkan larutan itu ke dalam sebuah kelalang kon. Tambahkan 3 titis penunjuk fenoltelin ke dalam larutan natrium hidroksida dan goncangkan. Lihat, larutan tidak berwarna natrium hidroksida telah berubah warna kepada pink. Seterusnya, bilaskan permukaan di bahagian dalam sebatang biuret dengan asid nitrit. Kemudian keluarkan semua larutan itu. Isikan biuret dengan asid nitrit dan apitkan biuret pada kaki retot. Rekodkan bacaan awal biuret. Bacaan awal ialah 0.00 cm padu. Okey, seterusnya, alirkan asid nitrit secara perlahan-lahan ke dalam kelalang kon sambil memusahkan kelalang kon. Hentikan penambahan asid nitrit sebaik sahaja warna lautan di dalam kelalang kon berubah daripada merah jambu kepada tidak berwarna. Dan bacaan akhir biuret ialah 24.70 cm padu. Hitung isi padu kasar V cm padu asid nitrit yang diperlukan dalam pentitratan. Ulang kali kedua dengan sedut 25 cm padu natrium hidroksida menggunakan pipet. Tuangkan ke dalam kon. Titiskan 3 titis fenoltelin dan masukkan asid nitrit dalam biuret
sehingga menunjukkan bacaan 0.00 cm padu. Masukkan asid nitrit dan hentikan penambahan asid nitrit. Sebaik saja warna lautan di dalam kelalang pun berubah daripada merah jambu kepada tidak berwarna. Bacaan akhir biuret menunjukkan bacaan 25.00 cm padu. Ulang kali ketiga. Dengan sedut natrium hidroksida menggunakan pipet, tuangkan ke dalam kelalang pun. Titiskan 3 titis penetelin dan tambahkan asid nitrit sehingga menunjukkan bacaan 0.0. Seterusnya, masukkan asid nitrit dan hentikan penambahan asid nitrit sebaik saja warna lautan di dalam kelalang pun berubah daripada merah jambu kepada tidak berwarna. Bacaan akhir biuret menunjukkan 25.20 cm padu. Rekod keputusan dalam jadual. Maka kita ada 3 bacaan isi padu asid nitrit. Okey, berapakah isi padu purata asid nitrit? Ya, betul. Isi padu purata asid nitrit kita perolehi dengan 24.70 tambah dengan 25.00 tambah dengan 25.20 dibahagikan dengan 3. Maka kita akan dapat 24.97 cm padu. Jadi, berapakah kepekatan sebenar asid nitrit yang telah digunakan dalam eksperimen ini? Nampaknya ramai yang tertanya-tanya. Baiklah, kita teruskan pembelajaran dengan mempelajari kaedah pengiraan yang melibatkan tindak balas peneutralan. Pertama, tulis persamaan kimia yang seimbang. Kedua, tulis maklumat yang diberikan dalam soalan di bawah persamaan kimia. Ketiga, tulis bilangan mol bahan yang terlibat daripada persamaan kimia di atas persamaan kimia. Formula yang digunakan untuk menyelesaikan masalah pengiraan peneutralan ialah MAVA per MBVB persamaan A per B. MA ialah kemolaran asid, MB ialah kemolaran alkali, VA ialah isi padu asid, VB ialah isi padu alkali. A ialah bilangan mol asid dalam persamaan kimia, B ialah bilangan mol alkali dalam persamaan kimia. Baiklah murid-murid, berapakah kepekatan asid nitrit dalam eksperimen tadi? Buatkan persamaan kimia yang seimbang. Okey, HNO3 tambah dengan NaOH menghasilkan NaNO3 dan H2O. Okay, kedua, nyatakan kesemua maklumat daripada eksperimen. Okay, MA iaitu kemolaran asid. Berapa? Inilah persoalan kita pada hari ini. Okey, diberi dalam soalan MB iaitu kemolaran natrium hidroksida iaitu 1.0 mol per desimeter padu. VA iaitu isi padu asid iaitu 24.97 cm padu yang kita perolehi daripada eksperimen tadi. VB ialah isi padu natrium hidroksida iaitu 25 cm padu. Okay, daripada persamaan, A ialah mol asid iaitu 1,
B ialah molnitrum hidroksida juga 1. Gantikan kesemua maklumat dalam formula penetralan, iaitu MA, VA per MB, VB sama dengan A per B. Kita akan dapati seperti berikut. MA iaitu kemoluan asid darab dengan 24.97 cm padu dibahagikan dengan 1.0 mol per desimeter padu darab dengan 25 cm padu bersama dengan 1 nisbah 1. Maka kepekatan asid nitrik ialah 1.0 mol per desimeter padu. Baiklah murid-murid, bagi memantapkan lagi kefahaman, kita lakukan satu lagi soalan latihan. Okay, soalan 1. 50 cm padu isi padu lautan kalium hidroksida yang berkemolaran 1.0 mol per desimeter padu dinitrakan oleh 25 cm padu isi padu asid sulfurik. Kirakan kepekatan asid sulfurik dalam mol per desimeter padu. Okey, mari kita semak jawapan anda. Okey, apa langkah yang pertama? Buat persamaan kimia yang seimbang dahulu. Kemudian, senaraikan semua maklumat yang diberikan dalam soalan. Kenal pasti mol setiap bahan dan hasil dalam persamaan kimia. Maka kita dapati mol asid iaitu MA ialah 1. Manakala mol alkali iaitu MB ialah 2. Kemudian tuliskan formula penetralan. MA, VA per MB, VB sama dengan A per B. Gantikan semua maklumat dalam formula penetralan. Maka kita akan peroleh MA darab dengan 25 cm padu per 1.0 mol per desimeter padu darab dengan 50.00 cm padu bersamaan dengan 1 per 2. Okey, ingat MA iaitu kemolar bagi asid. Tekan je kalkulator tu. Okey. Kita akan peroleh kepekatan asid sulfurik ialah 1.0 mol per desimeter padu. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya mendapat jawapan yang betul. Faham ya murid-murid? Semua soalan yang kita telah pelajari dan bincangkan pada hari ini. Baiklah murid-murid, cikgu mengharapkan awak semua telah menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, itu yang pertama. Menyatakan maksud penetralan. Yang kedua, dapat menentukan kepekatan lautan yang tidak diketahui dengan menjalankan aktiviti pentitratan. Dan yang terakhir iaitu yang ketiga, dapat menyelesaikan masalah numerikal yang melibatkan penetralan. Okey, sekian sahaja untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih ya murid-murid. Okey, bye. Jumpa lagi.